tak siap dah. Okey, semula dia pergi gitu dah. Allah, dia pergi tak sanduk. Kau buat tindih siap tu. Kau tindih di kepala pun dah. Kau tiga orang dah. Kau di kaki, tak perut lagi, kaki lagi. Tak boleh kelepas dah. Hah, niat-niat lah weh. Pakat yang berderu, mari niat. Nak semula dah tak ada apa juga. Niat-niat sudah ke habis sebelah. Haa, kefiat semak, gerbang ke mana? Satu kita ni hadap ke belak. Perubah lembu hadap ke belak. Lepas tu, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Syafi'i tak apa, tak bismillah pun tak apa. Tidak. Haa, iaitu walau amdan, walau tinggal sengaja sekali pun tak ada apa. Soh, boleh makan lembu. Tu macam Syafi'i, tak pastinya bismillah. Bismillah tu molek, sunat. Boleh pahala. Tapi kalau terlupa bismillah, tak ada apa, makanlah, makanlah. Semelih ayah, kau melih serhati. Matalah. Dia tu semelih kadus lagi, tak ada bismillah tadi. Boleh, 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 boleh. Haa, ya ada. Dah, hatu bismillah. Tu. Bila hadap ke belak dah, pergi pisah, siap tak dah, siap dah. Pisah tajian ni putih ni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Selawat ke Nabi ikut sah ke dua ke tiga ke. Nak uya dicomel. Lepas tu barulah takbir. Tasbih. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Orang okay, nak semelih itulah. Jangan hidup cacai tu. Orang okay, nak semelih tu dekat ni. Ha, orang okay, cacai nak kata pun tak apa, boleh pahala. Tapi orang okay, nak semelih nak jadi molek nak sepenuh nak yata. Pada habgain kalau tak ada gapo. Dia ada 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 lembu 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 beliau beliau nak kau tak ada dah. Tak sebes tak sebes dah. Pegang nak selucuk dah perak tadi ya. Ha, tak baik. Kalau nanti nak nak tak sebes siap bang pulak dah juga. Ha, tu. Ha, misal dia tu. Tapi nak sepenuh tu. Bos sudah tak sebes, jangan sembelih lagi. Jangan sembelih dah lalu tu. Yang sebelah lagi. Baca doa bil qabul. Baca doa nak itu saya terima. Katakan, Allahumma hazihi minka wa ilaika. Allahumma hazihi minka wa ilaika. Gerum. Tarik lah dah. Haa. Gerak tu kak. Habis halkum. Teres kerum. Turun pula. Kili, kili di bawah. Haa. Habislah urat. Urat apa? Meri wadah jaib. Ya tiga urat semua. Ada halkum, ada urat meri, urat wadah jaib. Gerak. Mari sekali pula. Sudah. Nah, gerak, gerak, gerak. Bish. Dah. Kili, kili, kili. Kerum. Kalau mula-mula gerak tu tak habis lagi. Ada lagi kupiah ni. Haa, halkum lagi dah. Tuak turun pula juga. Lah dah kili. Berah pula. Berah. Buat naik juga. Habis. Dah. Haa, tu pisah tajai tu. Pisah tajai, pisah tajai. Haa, tu. Tengok yang atas tu. Kefiat Hanawi. Hanawi apa? Hanawi jadi molek. Tu. Hadap ke belak, bismillah, selawat ke Nabi, tasbih, baca doa saat ni. Allahumma hazihi minka wa ilaika. Gerak dah dah. Haa, tu nak ayat kata, tu cara semelih. Nak wis penuh malak nak ayat. Haa, lepas tu acik boleh tak? Kalau boleh. Bapak tak ada tu, acik boleh nak ukar selalu dah. Tali ikut kaki dia tu kalau boleh ukar, nak ukar selalu. Pergi pak serak tu, ukar. Wala. Perlu ikat tu tambah mana kau tekok pun. Kena, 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 kena. Nak wia mati mudah. Nak wia itu dah. Kerana dia nak mati dah. Dia nak mati dah. Tak saya hidup berkah. Berkah, berkah. Haa, wia boleh bergerak dengan dengan sedap. Kau tak kepuk jangan masuk lah. Tak boleh kering. Haa, nama kena ambil wajak juga. Itu siap tu. Haa, tak begitu ada wajak. Tapi cuma boleh ukar derah-derah. Kau boleh ukar lah. Kalau ada kepuk, kepuk jangan masuk. Haa, bau tak boleh kering. Tak ada pasal-pasal. Haa, tu nak ayat kata. Tu apa panggil buku lebat. Yang kedua, apa nama weh? Iaitu masalah upah daging ataupun kepala ataupun batik ekor. Tak leh, tak leh. Haa, deh. Jangan diupahkan orang gerbeh. Dan jangan diupahkan orang semelih. Jangan diupah. Kalau nak upah boleh, ambil duit poket. Weh, buat kita. Minta itulah gerbel lembu kita ni, weh, biar semelih lah, dia semelih sedap. Lepas tu setah, nenong semelih. Haa, tak ada apa. Oh, tu baik 50 kot, okey.
Nah, lima ria seorang. Tujuh orang boleh 350 kau. Lalu dia keruk darah. Dah kata, ni upah ni. Jangan dia ambil benda tua upah. Walau kepala lembu kau, walau ekor lembu kau, walau belulai kau, tak boleh. Kalau upah jadi tak comel. Jadi tak comel kalau upah dengan lembu yang kita gerbai, binatang yang kita gerbai. Lepas dia berkata, kalau kita sedekah, boleh? Tak ada apa. Jangan menjadi upah. Dia berkata, oh, kena weh. Boh, sudah siap-siap kau dah. Haa, biar orang semelih ni. Lepas, pau. Orang ni kata, ambil gigi kawai tu, pau. Orang ni kata, pau. Kata apa? Pau. Tujuh kali pau. Boleh tiga kilo dia klik. Alah. Kita boleh naik kilo dapat. 2008. Dia semelih je boleh tiga kilo dah. Nah, dia tak? Sedekah tak apa. Ya kalau kita upah dia nenon, kata tak? Nenon. Tak leh kalau tak bui, tak sah. Kata panggil upah. Ni tak suka rela, kita sedekah je. Ada toko besar, ada toko halal. Ataupun ikut suka kita je. Ha, ni ambil pun ni. Kena nak pergi ke Semelih lah ni, sedekah dia ni. Oh, ambil dalam padat lah ni. Boleh sekilo lebih. Dah ni kakak dua kilo lah ni. Ha, kutik sikit-sikit ada sesal ngil lah apa dah. Ha, ni dia mahu Semelih ni. Ha, dekah. Ha, ni hak tujuh hak tuan ni. Ha, dekah dia mulaka ni, kawan telui ni. Tak apa dah. Ha, tak apa lagu tu. Ya tak bolehnya jadi upah. Nenang upah. Ha, nak pergi dia tu boleh. Dia kata dia tu, kalau dia Semelih, kena pergi kepala dia. Kena upah kepala. Ha, tak boleh aku. Ha, tidak. Jadi lagu tu panggil upah lah lagu tu. Kita reti lah mana-mana lagu upah ni. Ha, dia kata, lain kata, eh, kepala mu nak tak? Bahawa aku buat masalah. Aku tak ada. Aku jatuh mu aku. Tu eh, dia mana? Aku baru malah nak buat. Buat tu boleh cakap malah. Dia mana? Tak ada nak belakang tu, Jun. Kita pergi ke Semelih. Tidak. Ha, tak ada apa. Ha, mana Semelih? Kita pergi kepala tadi. Kita nak sedekah kepala orang Semelih. Ha, tak ada apa. Bukan upah dah. Ya tak ada harap atau upah dah. Memang itu lung ya. Ha, tak apa lagu tu pergi kepala apa. Naknya kita tahu sendirilah upah tak upah tu. Ha, tak ada air tu eh. Tapi kalau sampai upah tak boleh. Tak kira kepala kau, kakak dalai kau, apa tak boleh. Walau belulai pun tak boleh. Ha, ni nak yak tu suci, nak yak tu. Apatah lagi nak yak terpanggil orang siar pergi makan. Kau tak boleh lagi lah. Orang Islam dah nak upah lagi tak boleh. Ha, nak yak tu jaga daging gerbang ni. Jaga kesucian daging gerbang ni. Kerana daging yang bersangkut paut dengan ni. Ya.